Hai, saya Amar Bahrain dan saya sekarang berada di Mini Festival AME 2015. Hari ni Amar tengok mini festival ni sangat santai eh. Kita tengok ada yang bawa khemah, ada macam beli makanan, piknik dekat sini. So, benda ni satu benda yang menarik lah. Takkan Amar seorang je berniaga kat sini kan? Mesti ada artis-artis lain. Jom kita tengok apa artis lain buat. Amboi Amar, jual tudung ke? Ha, kita orang kat sini pun jual tudung tau. Okey, untuk anugerah meletup era 2015 ni, yang tercalon jangan lupa undi mereka semua. Bye! Okey, korang, aku nak tanya. Untuk anugerah meletup Eras, korang sokong siapa? Dah tentu Nabil. Design dan Awan. May the best man or woman win lah.